Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari saya ucapkan pada semua. Dah balik sekolah belum? Dah balik sekolah ke belum? Ke masih kat sekolah ni semua terperangkap di sekolah belum balik lagi. Setengah belum balik sekolah eh. Okay, sihat dah sihat ni? Siapa yang ada ni? Siapa yang ada? Kita tak ramai ni. Mungkin lain on the way kot. Mungkin lain bas sekolah dia baru sampai kan eh. Tak apalah. Kita mulakan dulu apa yang ada. So yang ada dengan saya ada Imran dan Adria Benny. Adria. Benny. So saya call Benny lah. So Benny saya yakin sikit sebutan dia betul. Adria saya tak tahu sebutan dia mana betul. Okay, so Imran dengan Benny ada tak? Kalau ada cuba say hi sikit. Cuba say hi. Ke tak larat boleh hi eh? Oh. Sorry. I'm so sorry. Your name is... Aduh, sorry. Nama bapak dia punya Benny. Saya mantap maaf lah. Sorry, Andrea. Am I right? Pronouncing your names? Andrea. Ke Andri? Andrea. Alright, yes, okay. Okay, so Andrea dan Imran dah balik sekolah ni. Korang balik sekolah ke buat apa? Ke korang belum pergi sekolah? Eh, takkanlah. Form 4 pada di sesi petang. PDPR. Macam mana boleh PDPR Form 4? Sekolah mana ni? Oh, nama no SPM tak habis lagi. Yang Andrea? Adria? Imran sekolah mana Imran? Habis pukul 1. Sarjana impian Sautama sarjana utama kan. Sarjana impian Kajang kan. Aha. Saya sekolah bawah sarjana impian tu. Sebelum ni. Ada tak apa nama sekolah bawah sarjana impian tu? Cuba ke awak tahu. Habis pukul 1. So Andrea means Andrea orang Sabah Sarawak je. Sabah Sarawak ke? Tahu tak sarjana bawah sarjana impian sekolah apa? Saya sekolah situ. Wah. Si. Sabah Sarawak. Patutlah balik awal. Main sekolah pergi sekolah apa awal? Okay. Oh, baru pindah tahun ni. So, saya sekolah menengah agama persekutuan Kajang. Sarjana impian tu atas. Sekolah menengah agama persekutuan Kajang tu kat bawah. Kalau naik sarjana impian daripada kawasan apa nama dia? Saya tak berapa pasti lah. Tak ingat lah dari kawasan tu. Sekolah lama dah. Dah berhenti sekolah. Dah berhenti sekolah dah belajar. Okay, so siapa ada? Kita ada Oh Dayit Iskandar. Alright, so welcome to my prep form 4 at MAT. Tapi hari ni kita tak adalah belajar at MAT kan? So hari ni kita belajar form 2 punya subjek. Which is apa dia? Polygon. Polygon. So kita nak belajar polygon. Boleh tak? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh kita belajar polygon? So, saya macam tak dapat tangkap. Saya nak ajar apa sebenarnya dalam prep ni. Boleh eh? Alright, so kalau boleh saya nak tiga-tiga orang. Ada tiga orang je dalam ni. Saya nak tiga-tiga reply boleh. Boleh? Saya nak tiga-tiga reply boleh. Puasa tak hari ni? Boleh? Alright. Puasa tak puasa? Yang puasa lah, yang tak puasa tak apa. Yang tak boleh puasa tak apa, puasa. Ha. Okay. Host puasa tak host? Mana host? Jadi host tanya saya ke. Korang ajar punya host. Host tak dengar pula. Rasa macam nak buka. Sabar, bertenang. Masih awal, tengah hari masih muda. Jangan nak buka puasa dulu. Okay. So, kita belajar poligon. Tapi saya sebenarnya salah ambil. Saya ingat poligon dalam SPM keluar dekat admin. Rupanya keluar kat matematik. Saya silap. Lupalah saya. Tapi bolehlah saya belajar revision. Tapi dia akan keluar SPM lah. SPM paper 1. Dia akan keluar. Kita akan tengok a few question of SPM. Right?
Okay, so so polygon senang je. Polygon ni cukuplah awak tahu dia ada dua jenis sisi. Dua jenis sudut. Cukuplah awak tahu dia ada dua jenis sudut. Cukup awak tahu dia ada dua jenis sudut. Tapi satu sudut tu ada penerangan lebih, satu sudut itu simple. Siapa tahu apa dia dua jenis sudut untuk polygon? Siapa tahu? Tegak, okey. Kan? Kan sudut tegak. Okey, saya explain lah. Kita ada dua jenis sudut dalam polygon. Yang pertama ialah sudut pedalaman, interior angle, dan yang kedua sudut luaran, exterior angle. Sudut dalaman. Itu kita ada sudut luar. Simple sahaja. Okey, kalau dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, kalau mungkin ada pelajar DLP, ini adalah interior angle. Dan ini adalah external, exterior. Betulkah saya kalau saya salah je? Exterior angle. So apa beza dia ni? Apa beza dua sudut ni? Biasa tanya satu contoh. Okay, so dalam satu segitiga, sudut pedalaman ni macam mana? Semua sudut yang berada di belah dalam angle. Ini. Itu sudut pedalaman. Okay. Kalau sudut luaran, okay. Kalau sudut luaran, dia mesti angle dalam punya baki. Ini. Faham? Dia mesti garis tegak tau. Dia tak boleh sudut tu, contohlah satu sudut tiga. Sudut luaran dia macam ni. Itu bukan sudut luaran. Ini bukan sudut luaran, okay? Sudut luaran hanyalah macam ni je. Garis lurus. Pada garis lurus. So, ini bukan sudut luar. Okay. So, macam mana nak tahu sudut dalaman? Bukan. Total sudut dalaman. Total sudut dalaman. Bukan berapa banyak sudut eh. Total nilai sudut dalaman. Okay. So, jumlah sudut dalam. Ialah sudut dalaman. Formula dia senang je. N tolak 1 darab 180. Apa dia N? N means bucu. N means bucu. So ada berapa bucu? Ada 3. 1, 2, 3. 3 tolak 1. 3 tolak 1 pula. Salah. 3, N tolak 2. Maaf saya. N tolak 2 darab 180. N is 3. 1, 2, 3. 3 tolak 2. 1 darab 180 dapat 180. So maksudnya apa? Kalau macam ni, A, B, C. A tambah B tambah C sama dengan 180 darjah. Faham? Kalau macam ni lah, segitiga lah. Ni kalau segitiga. Okay, ni kalau segitiga. So, A tambah B tambah C sama dengan 180 darjah. Right, tu dalam. Okay, kalau sudut luar, tak kisahlah apa-apa pun sudut tu kan. Tak kisahlah berapa banyak bucu pun dia ada. Okay. Tak kisahlah berapa banyak bucu pun. Dia punya nilai sudut luar sama. Dia punya nilai sudut luar still sama. 360. Ini dia. 360. Still sama, takkan berubah. So maksud dia, kalau ini
A tambah B tambah C. A tambah B tambah C sama dengan 360. Okay. Right. So, ini untuk segitiga. Okay. Cuma saya lukis satu lagi bentuk. Saya lukis satu bentuk segi empat. Okay. Okay. Empat. So, kalau segi empat, A, B, C, D. So, baru tahu, cuba kira berapa hasil A tambah B tambah C tambah D. A tambah B tambah C tambah D. Berapa hasil dia? Siapa boleh tolong saya kira kan? Kalau segi empat, berapa hasil A tambah B tambah C tambah D? Yes. 360. N is sudut bucu. Okay. N is bucu 1, 2, 3, 4. 4 tolak 2, 2. 280 dapat 360. So A tambah B tambah C tambah D dia adalah 360 darjah. Okay, second. Alright, so kalau untuk segi 4, kalau segi empat punya pula kalau sudut luaran dia A, B, C, D. So A tambah B tambah C tambah D dia berapa? Siapa dapat tolong saya? Kalau sudut luaran segi empat, A tambah B tambah C tambah D dia berapa? Anyone knows? Siapa tahu? A tambah B tambah C tambah D. Ada orang tak? Tahu ke tak? Berapa? A tambah B tambah C tambah D. Kalau sudut luaran untuk segi empat. Sudut luaran saya kata apa tadi? Semua berapa bucu sekalipun, sudut luaran dia sama je. Berapa? 360. So, sini mestilah 360 darjah. Faham? Okay, so saya nak awak salin dulu. Ya, salin dulu semua ni sebab saya nak padam sudut luaran ni. Sebab saya nak cerita pasal poligon sekata. Okey, salin dulu. Berkema Syawal sudah pun tiba. Miskin dan kaya semua sama sahaja. Alhamdulillah syukur pada Yang Esa. Gerah Syawal seindah Ramadan. Pa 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 p
Alright, dah eh? Dah siap salin? Sudah, sudah siap salin? Okay, kalau dah siap salin, saya nak padam yang kanan ni. Sudut pedalaman, sudut pedalaman ni je. Sudut luaran ni je, untuk awak tahu. Cukuplah, awak tahu ni dah cukup lengkap dah jawapan awak. Awak dah jawab dah soalan tu. Okay, so saya nak tolong satu lagi. Saya nak explain satu lagi berkenaan poligon. Poligon segitiga. So apa dia? Poligon segitiga. So apa dia poligon segitiga? Sekejap, saya tahu bahasa Inggeris kan. Kalau sudah di LP nak tahu. Give me a minute. Asal apa sih? Regular polygon. Okay, so dalam bahasa English toto adalah regular polygon. Okay. So regular polygon. Apa dia polygon sekata ni? Okay, polygon sekata dia tak sama dengan polygon-polygon yang diciptakan sesuka hati. Okay, polygon sekata bermaksud, okay, bermaksud kalau dia segitiga dia macam ni. Kalau dia segi empat dia macam ni. Kalau dia segi lima, satu, dua, tiga, empat. Kalau dia segi enam. Nampak tak? 6 sini nampak tak? Okay, nampak ni. 1, 2, 3, 4. Okay. Dan seterusnya lah. Okay, so kalau soligon. Kalau poligon sekata ni bermaksud apa? Dia punya sudut pedalaman dan sudut luaran dia sama. Semuanya, bukan. Bukan sudut dalam dan sudut luar sama tak? Sudut dalam dan sudut dalam. Maksudnya macam ni. Okay. Ah. Macam apa dah bentuk dia? Menggelikan. Mari saya tengok. Okay, katalah sini A, B, C. So sini A sama dengan B sama dengan C. Ni A, B, C, D. So A sama dengan B sama dengan C sama dengan D. Ini A, B, C, D, E. So A sama dengan B sama dengan C sama dengan D sama dengan E. Ini pula A, B, C, D, E, F. A sama dengan B sama dengan C sama dengan D sama dengan E sama dengan pun awak tak nampak F tu kan betul. Tak terajak keluar. Okay, so maksudnya macam tu. Maksudnya semua sudut dalam mempunyai nilai yang sama. So macam nak tahu nilai sudut dalam? So kita boleh tahu nilai sudut dalam tanpa diberitahu. Kenapa kita boleh tahu sudut dalam tanpa diberitahu? Senang saja. Berapa sudut dalam total kalau segitiga? Dia adalah N tolak 2 darab 180, betul? So kita akan dapat 180. So nak cari tahu nilai sudut dalam dia, bahagilah dengan 1, 2, 3. So kita tahu satu sudut dalam bernilai 60. So A sama dengan B sama dengan C sama dengan D sama dengan 60. Kalau dia regular polygon, polygon sekata, itulah jawapannya. Ha. Tapi dia akan bagitahulah dia tu regular polygon ataupun tidak. Faham? Alright. So let's see. Kalau segi empat. Kalau segi empat, N tolak 2 darab 180. N ni apa? N nilai bucu. Nilai bucu sini ada 4. So 4 tolak 2 lah. So awak akan dapat 360 bahagi dengan 4, awak akan dapat 90 darjah. So satu sudut dalam ni adalah 90 darjah. Dan seterusnya lah, awak carilah yang lain tu. Macam nak cari dia, bahagi je balik dengan nilai bucu. Awak dapat tahu nilai sudut dalam formula ini
bahagi je balik dengan nilai lucu dia. Okey, faham? Bahagi dengan N. Okey, faham tak? Siapa yang tak faham? Siapa yang tak faham? Angkat tangan. Kalau faham, very good. Okay, so tak ada masalah eh. Semua orang okey ya? Okay, kalau semua orang okey, kita boleh proceed kepada soalan. Boleh? Boleh ke boleh? Boleh? Alright, so kalau boleh, kita proceed kepada soalan. Selain tak host pasang lagu sekejap, boleh? Host tu pasang lagu sekejap, host. Oh, salin dulu. Salin dulu, saya bagi awak 2 minit. Salin. Okay, salin dulu. Ya hari. Lama ku menunggu, kali terakhir bertemu setahun lalu. Bila bulan baru kau minta diri dulu aku sambutmu di malam tanggal satu. Ingat, masa kita bersama singkat. Tiap malam aku nawai tu pasang liat. Mari kurang rehat tingkatkan bergiat. Selagi ada kudrat, selagi sehat. Rasa syukur di dalam hati menyambut kehadiran bulan penuh suci. Tak terbayang indah meriah, semua berlumba tingkatkan ibadah. Marhaban, marhaban ya Ramadan, setahun sudah aku
izinkan ku menyantuni Ramadan. Kurangkan yang pejam, tambahkan yang okay, dah. Rantai yang diri. Dah. Alright. Okay, so soalan ni dia suruh cari X. So X mana? Bukan X awak. Bukan X awak yang telah melukai hati awak, ya, bukan. X dalam gambar ini. Dalam raja tu, eh. Ha, jangan nak sibuk cari X. Yang telah pergi biar pergi. Ha, move on lah, cari lain baru. Tanda raya ni harap tak raya bersendirianlah. Okay, so PQRSTUVW ialah poligon sekata. So bila poligon sekata, apa informasi utama yang kita dapat bila poligon sekata? Kita boleh cari nilai sudut dalam tanpa diberi maklumat pun. Dia just cakap poligon sekata. Okay, kita boleh cari sendiri. Sebab semua sudut dalam dia, semua sudut dalam ni sama besar. Sama besar. Okay, so WRM ialah garis lurus. WRM ialah garis lurus. Okay, so maksud dia garis lurus tu apa? Straight line lah. Kalau ada sudut, maksudnya sudut 180 darjah. Okay, clear eh? So, cari nilai X. So, ada beberapa step awak perlu buat. Yang pertama, kita tengok dulu. X tu kedudukan dia dalam bentuk apa? X tu kedudukan dia dalam bentuk apa? So, kalau jawab betul, X ni dalam segitiga WNM. WNM, dia dalam segitiga. So, bila segitiga, berapa sudut pendalaman segitiga? Berapa sudut dalam segitiga kalau awak boleh sebutkan kat saya? Tuliskan kat saya. Saya boleh tolong. Dah ramai ni. Tapi ramai masih mendiam. Dah ramai ni. Siapa tahu berapa nilai sudut dalam segitiga? 180. Very good. So, maksud dia hasil tambah sudut 55 tambah W tambah X akan dapat 180. Tapi kita ada masalah. Kita tak tahu lagi sudut W ni berapa. Kan? Tak tahu lagi. Ni saya letaklah sini sebagai. Ni saya letak sebagai Y lah. So kita ada Y pula. Kita cari X, tiba ada Y pula. So tak boleh selesai lagi. So macam nak cari Y? Y ni berkait dengan sudut apa? Dia dekat sudut W. So W sini ada maklumat. Sini ada maklumat. Faham. Macam tu cara nak buat dia. Okay, kita namakanlah sudut ni nama sudut lain. So sini A, sini B. Okay. So A dengan B kita akan cari dulu. So siapa ada idea macam mana nak cari sudut A dan sudut B? Macam mana nak cari sudut A dan sudut B? Okay, tengok betul-betul. Sudut A dengan sudut B tu dalam segi apa pula? Sudut A dan sudut B tu dalam segi apa pula? Satu, dua, tiga, empat. Nampak ni ada bentuk segi empat kan? A dengan B ni dalam segi empat pula. Nampak? Empat. Tapi bukan empat yang sekata. Dia bukan empat yang sekata. Okay. So, macam ni tak tahu nilai sudut P, Q, R, V, U ni. Tengok betul. Dia dalam sudut apa? Dia dalam bentuk apa? P, Q, V, U ni semua dalam satu bentuk. Bentuk segi enam. Kalau enam dia hexagon. Dua, empat, enam, lapan. Oh salah. Lapan. Dia octagon. So dalam bentuk octagon. Boleh tak tolong bagi tahu saya? Berapa sudut pendalaman octagon? Dia 8 kan. So itulah 8 bucu ataupun octagon, nama saintifik dia octagon. Siapa boleh ada idea? Siapa boleh share? Berapa sudut pendalaman octagon? 1080. Okey, so siapa tak tahu cari-cari dia, pemilih dia n tolak 2 darab 180. So 8 tolak 2 darab 180. 8 tolak 2 berapa? 6.
6 dan 180 berapa? Ha, mana dia kunci? 6 dan 180, 1, 0. 1080. So sudut dalam ada P tambah Q tambah R tambah S tambah T tambah U tambah V tambah W. Dia dapat 1080 darjah. Okay, kalau kita dapat satu sudut dalam, macam mana? 1080 bahagi dengan 6. So kita dapat 180, 6 pula bahagi, 8. 135, manalah logik itu pasal kosong. 135 darjah. So, satu sudut pedalaman P, Q, R, S, T, U, V, W semua tu ialah 135 darjah. Ini 135. Sini 135. Sini pun 135. Ha, okay, clear. Alright. Ingat, ini adalah poligon sekata. So, maksud dia panjang pun sama. Saya je lukis nampak tak sama. Tapi kalau betul-betul panjang dia pun sama. P ke W sama, P ke Q sama, Q ke R sama, R ke S sama, semua ni sama. Ha, okay. So, bila panjang sama, sudut akan sama. Itu trick dia. Bila panjang sama, sudut akan sama. So, bila sini 135, 135, sudut dekat R ni, awak kena tahu. Awak kena tahu yang QR dengan PW sama panjang. So, sudut dekat R tu pun akan sama nilai dengan B. Ha. Same goes here. U de, W ke V dengan U ke T sama panjang. So, sudut dekat sini adalah sama dengan nilai E. Buat pening kan? Buat pening kan? Macam admit. Pada admit je ni. Buat pening tapi tak apa. Tak risau. Benda semua boleh settle. Alright. So kita cari dulu B. Sebenarnya B dengan A akan jadi sama nilai lah. 135, 135, 135, A, A, B, B. Sama nilai je A dengan B tu. Alright. So, nak cari nilai A sama dia. Okay. Ni ada berapa sudut? Satu, dua, berapa sisi? Sudut lah. Ada berapa sisi bucu? Satu, dua, tiga, empat. So ada empat bucu kan? So, empat bucu bermaksud dia berapa susut, berapa nilai sudut pedalaman? 360. So, 360 sama dengan 360 maksud A tambah U tambah V tambah A dapat 360. Okay, so A ada berapa? Ada dua. So, A tambah U 135 tambah V 135 tambah A balik. Macam ni. Okay, faham? Okay, faham? So, selesaikan. So, kita ada 2A tambah 0,270. Alright. Okay, so 2A sama dengan berapa? 2A sama dengan 9. Jo tolak. Masuk benda saya mengira. Dah tak boleh congak dah. Tolak 270. Tak payah nak congak. Tak payah pening kepala. So 2A sama dengan 90 darjah. So satu sudut A sama dengan 45 darjah. So boleh kita cakap B pun sama dengan A. B sama dengan A sama dengan 45 darjah. Alright. So untuk nilai Y ni kita dah boleh tahulah. Ha. Kita dah ada A, kita dah ada B. Iaitu 45. So 45 tambah 45, 45 tambah 45 dapatlah Y ni. Bukan 45 tambah 45. 135. Okay. Nak tahu nilai Y. Okay. Nak cari sudut Y pula. 135 tolak A tolak B.
1, 3, 5, tolak 45, tolak 45 sama dengan berapa? So sudut Y dah ada 45 darjah. Siapa tak faham? Ha, saya pergi jauh dah ni. Faham ke tak faham? Siapa tak faham? Ha, kok diam dong semuanya? Ramai ni. So faham tak faham ni? Ha, faham ke tak faham? Faham? Okay. Faham, faham. Alright. So kalau faham, very good. Okay, so kalau faham, cuba cari nilai X. Saya dah bagi dah nilai Y, A semua saya tolong cari. Cari nilai X. Siapa boleh tolong? Ha, siapa boleh tahu nilai X berapa? Ha. Okay, ada yang dah bagi jawapan lagi. Tak best lah setting kelas ni sebab semua orang tahu. Semua orang boleh dapat baca jawapan kawan-kawan awak. Saya tak suka. Bukan saya kedekut. Bukan saya jenis kedekut eh. Tapi saya nak awak mencuba semuanya. Nanti orang tak, oh dah dapat jawapan lah. Tiru je lah. Tapi tak kan. Budak kelas ni tak. Budak form 4 tak ada macam tu. Form 4 semua bagus. Budak form 4 yang saya kenal, daripada kelas Cikgu Umi, daripada kelas hujung minggu, daripada kelas weekday, weekend, semua bagus. Semuanya menjawab dengan jujur. Semua dikira sendiri. Alright, so jawapan dia ialah 80 tepat. Andai, macam mana dapat 80? Segi 3 ialah 180 darjah. So 180 tolak 55, tolak 45 dapatlah ini 80. Faham? Okay. So siapa nak salin boleh salin dulu. Saya bagi masa 2 minit awak salin. Lepas tu saya nak padam. Bagi salin dulu. Okay. Host, lagu raya lagi host. Sampai
takbir berkumandang akhir Ramadan. Siap sedia pulang ke desa menyambut raya. Wahai semua insan, bercabat tangan bersama semua. Minta ampun maaf pada mereka, jernihkan sengketa. Hati gembira berjumpa semua sanak saudara bagi raya. Suci terasa mengenang pada insan yang dulu kini tiada. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Sambut sederhana biarlah bersyukur seadanya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Bahagiakan keluarga bersyukur seadanya. Wahai semua insan, ingat-ingat bila nak berbelanja. Sedikit tak apa berpada-pada, bersyukur nikmatnya. Hati gembira berjumpa semua sanak saudara bagi raya. Suci terasa mengenang pada insan yang dulu kini tiada. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Sambut sederhana biarlah bersyukur seadanya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Bahagiakan keluarga bersyukur seadanya. Selamat Hari Raya, bersyukur seadanya. Selamat Hari Raya, bersyukur seadanya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Sambut sederhana biarlah bersyukur seadanya. Okay, so dah. Senang je. Ini paling senang. Awak tahu? Okay, baik, baik. Alright. Okay, so P, Q, R, S, T, U. Dia kata check in the ends. Ini bentuk poligon sekata ataupun bukan sekata? Senang, soalan saya. Ini poligon sekata ataupun bukan sekata? So, bukan sekata. Sebab bentuknya pun dah berapa dah. Ha, dah bukan-bukan. Like pun dah bukan-bukan dah tu. Enjoy je lah. Ha, macam tu. Okay, so. P, Q, R, S, T, U. Tak tahulah.
Kenapa saya busy sangat hari ni? Ramai gila call. Ramai gila call. Saya pun tak tahu kenapa. Okay. Apa saya nak cakap tadi? Ha? Tengok, saya dah lupa. Astaga. Okay. Okay, so ini bukan poligon sekata. Tapi nak cari sudut pedalaman dia still sama. N tolak 2 darab 180. So dia ada berapa bucu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6 bucu. So carilah sudut pedalaman dulu. Sudut pedalaman. So N tolak 2 darab 180. Okay. N tolak 2 darab 180. So ada 6. 6 tolak 2 darab 180. So dapatlah 6 tolak 2, 4 kan? 4 darab 180. Saya dah malas nak mengkongak kan? Haa, tu jauh 120. So hasil tambah semua sudut dalam ni ialah 720. So ada berapa banyak X ni? Berapa banyak X yang awak ada? Kalau macam saya, saya kira lah. Ni X saya ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 X. So 12 X sama dengan 720 darjah. Betul tak? Saya congak je ni kiraan 12 tu. Betul ke tidak? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Betul. So 12 X sama dengan 720. So untuk cari 1 X, bahagikanlah dengan 720 tu. Alright. So berapa 720 bagi 12? 60. So 1X mewakili 60 darjah. So sini 60 darjah. Sini 120 darjah. Sini 180. 6, 12, 18. Wah, 150 darjah kan? Tak logik kan? Tak lantaklah dia. Buruh je. 60. 64 kali 4 darab 6 240 darjah 3 darab 6 40. Salah. Tak logik. Tapi biarlah. Dah soalan macam tu. So jawapannya ialah 60 darjah nilai X. So saya rasa itu saja untuk kelas hari ni. Ada tak faham? Okay, boleh screenshot dulu ataupun salin dulu. Saya nak screenshot salin. Okay, siapa ada idea next week nak belajar apa? Next week awak nak belajar apa? Nak revision bab 1 ataupun bab 2 at math form 4 ke? Kalau nak revision tu, nak revision dekat mana? Siapa ada idea? Siapa nak share? Nak buat latihan ke? Sekarang ni dua-dua kelas dah sampai bab 3 dan bab 4 kan? Betul tak? Bab 4 saya rasa. Kelas weekend dah sampai, kelas weekday dah sampai bab 4. Kelas weekend dah sampai bab 3. Dah bab 3 half lah. Lagi half. Tinggi sikit je. Okay. So, saya nak minta pendapat awak sikit. So, yang belajarnya awak. So, awak nak minggu depan nak belajar apa? Nak buat latihan ke? Nak buat latihan untuk soalan-soalan bab 2? Ataupun nak buat latihan untuk soalan-soalan bab 1? Macam mana? Kita revision bab 1 boleh minggu depan? Bab 1 form 4 at math. Boleh? Siapa kata boleh? Seorang je kata boleh. Yang lain mana? Boleh eh? Boleh. Kalau boleh, saya nak semua orang kata boleh. Tak ramai ni. Ada berbelas je. Ada 18, 15 orang. So saya nak 15 orang kata boleh. Boleh tak minggu depan kita revision bab 1 at math form 4? Iaitu fungsi. Kita buatlah sikit fungsi songsang, fungsi bergabung, fungsi tunggal. Okay, boleh eh? Alright. So kalau boleh, kita jumpa minggu depan. It's okay masuk lambat. Yang penting masuk. Okay? Yang penting masuk. Saya tahu mungkin baru balik sekolah. Tak apa. Berarti masuk kelas. Sebab mungkin ada bab yang penting untuk awak. Okay. So itu saja daripada. Itu saja daripada saya untuk hari ini. Oh, malam ni saya ada IG live di PTTI punya IG. Apa dia IG PTTI? Siapa tak tahu IG PTTI ni. IG PTTI online. Malam ni saya ada IG live di IG PTTI online. Saya nak ajar bab form 4 math. Math form 4 bab 1. So semua dijemput hadir. Free. Masuk je. Buka je live dia. Alright? Boleh? Alright. So jumpa malam ni. Siapa nak join boleh join. Okay? Itu sahaja daripada saya. Pukul berapa? Pukul berapa? 9:30 malam. Dah lepas terawih dah. Jangan nak bagi alasan cikgu saya nak terawih lah. Saya pun pergi terawih dulu.
9:30 tu dah habis terawih dah kalau tak saya. Okay, so kita jumpa malam ni, insyaAllah, bagi yang berkesempatan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa dan selamat berbuka. Bye-bye, thank you for coming. Sama-sama.